ialah jamalul akhlak, iaitu keindahan, keelokan ataupun kecantikan akhlak. Jadi akhlak Nabi SAW ini adalah akhlak yang hakiki, akhlak yang sebenar-benarnya, bukan akhlak yang hanya dipamerkan secara zahir semata-mata, bukan akhlak pada luarannya semata-mata, tetapi akhlak yang lahir, akhlak yang hakiki, yang lahir daripada dalam diri Nabi SAW. Maknanya ia memperlihatkan ia hidup dengan akhlak yang mulia, tanpa rasa sedikit terbeban pun dengan melakukan akhlak mulia tersebut. Jadi orang-orang Arab ini melihat bagaimana jujurnya,